Bersama dengan 3 orang tetamu yang sudah berada di studio Rampai Pagi bersama dengan Ketani Haryani, baru sahaja pulang ke tanah air pada 11 Disember. Harap-harap Indah lagi mabuk kapal. Fikir baru tadi, baru saja. 11 betulnya. 11. Iya. Baik, cukup menarik juga sebenarnya dengan pengurusan tadi, berkesempatan kita bertanyakan kabar dan juga pengalaman mereka cukup menarik. Jadi kami bawakan kepada Auda pada hari ini bersama dengan 3 narasumber. Yang pertama, kita bersama dengan Muhammad Aziz bin Haji Muhammad Sambas sebagai ketua belia semasa kapal belia Asia Tenggara ke-48 dan sebagai penolong ketua belia kapal belia Asia Tenggara ke-48 adalah Farah Nakibah binti Haji Abdul Rahim, dan sebagai setiausaha adalah Muhammad Wafi Mustaqim bin Bahrain. 3 orang tetamu kita. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Sempat makan tadi, minum sarapan. Alhamdulillah. Apa khabar? Masih lagi masih lagi ngalih apa dengan Masih lagi kalau sekiranya naik kapal bukan jet lag tu Bukan. Mabuk kapal. Mabuk laut. Tapi yang ni indah lagi lah. Indah. Alhamdulillah indah. 7 hari sudah digunakan. Baik, memang cukup menarik juga. Menjadi satu motivasi juga pada belia-belia baru nanti untuk mengikuti juga aktiviti-aktiviti yang sedemikian bagi kapal belia Asia Tenggara ini. Jadi mungkin lebih lanjut dapat dikongsikan ya bersama dengan narasumber. Mungkin kita ni bertiga-tiga pun boleh saja. Boleh. Mungkin kita dapat berkenalan terlebih mengetahui dahulu. mereka ini dulu. Perkenalkan diri terlebih dahulu. Mungkin Farah boleh mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Farah Nakibah binti Haji Abdul Rahim. Saya berumur 24 tahun dan saya sudah graduate dari Universiti Brunei Darussalam dengan background Bachelor of Science in Biology, and I'm about to pursue my masters in Australia next year. So masa ni menunggulah untuk cari kerja part time apa. Yes. Jadi mengikuti kapal belia ni sebagai untuk mengisi masa sebelum meneruskan perjalanan seterusnya lah. Menambah portfolio. That's true. Seterusnya, Wafi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Wafi Mustaqim bin Bahrain. Berumur 23 tahun. Jawatan saya dalam kontingen Negara Brunei Darussalam ini ialah sebagai setiausaha. Saya juga seperti Farah baru graduate. Saya graduate dalam Sport and Exercise Science dari University of Exeter dari United Kingdom. Masa ni insyaAllah juga cari rezeki, harap boleh pursue master juga lah. Semoga berjaya kita Baik, ucapkan. Dan ketua belia? Ya. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Aziz bin Haji Muhammad Sambas. Dalam perancangan kapal belia ini saya dilantik sebagai ketua belia dan background saya adalah sebagai usahawan muda dalam negara Brunei ini, megang sedikit jawatan dalam organisasi lain juga seperti Dewan Perniagaan Melayu Brunei dan National Chambers of Commerce juga. So that's a little bit of my adalah. Memang banyak pengalaman ya. Kenapa Aziz memilih untuk mengikuti ni kapal belia? Seperti yang telah ditanyakan juga dari bahagian belia dan sukan juga, soalan yang sama adalah jawapannya tentang menambah network, business networking and social skills juga. Pasal saya melihat karena rancangan ini membagikan little bit of background tentang hal ehwal negara luar, especially ASEAN kan, ASEAN Secretariat, juga negara Jepun juga. Dan saya melihat ini sebagai peluang untuk membesarkan my business network sama social network juga untuk belajar culture juga. Itulah menariknya. Networking bukan sahaja dengan para belia di negara Brunei Darussalam tetapi di ASEAN, negara ASEAN dan Jepun. Dan memang sudah sangat menarik bila kita menyentuh, bila kita berada di tempat orang kampung, bila kita menyentuh tentang kampung saja. Kita ni datang daripada kampung A, datang ke kampung B, memang ada sedikit perubahan, memang ada sedikit perbezaan. Dan dari sana kita ni belajar. Dan ada kelebihan-kelebihan bila kita sama-sama untuk mengenal pasti antara perbezaan-perbezaan ini ya. Dan untuk seterusnya kita sambunglah soalan tadi. Mungkin dapat dijelaskan mengenai dengan pengalaman
pengalaman ketika berada naik ke kapal, tapi sedikit sajalah. Jangan lupa. Faham. Dah habis sekarang. Benar. Mengenai dengan pengalaman ataupun cerita-cerita bila berada di atas kapal berkenaan. Mungkin salah seorang dapat mengongsikannya. Silakan. Malu-malu. Saya akan mulakan. Ya. Kami sebagai ahli kontingen di kapal tu, we went through berbagai activities lah. Ya. Salah satunya adalah SG Activities, Solidarity Group. Di dalam aktiviti ini adalah kami digrupkan dalam satu grup dari A until I tu, until J. Sorry. So each letters ni, huruf ni ada dalam 17 ahli dalamnya. Ahli, ya. Tapi ahli itu bercampur dengan negeri-negeri lain. So dalam satu negeri, dalam satu solidarity group kami panggilnya SG ni, we have different countries lah, and also kami punya national leader, ketua atau juga akan dilantik untuk kami punya SG itu. Yeah. Di sini kami sharing session seperti sports and bonding lah. The point is to mengenalkan each other punya culture, and then we also have discussion groups. Di sini kami membincangkan tentang hal-hal yang penting dalam kapal 6. We're given 6 topik, 6 tajuk. Salah satu tajuk saya sendiri, kami bertiga ada tajuk-tajuk lain lah. Lain-lain tajuk, kumpulan. yes, kumpulan. lain kumpulan. Ada 6 kumpulan lah. This 6 kumpulan mendiskusi tentang the weight of how SDG di Brunei atau di negara ASEAN is going forward. I myself going for economic growth and sustainable community, and the rest pun lain-lain lah. And then we also have activities such as PLS, Peer Learning Seminar. Di sini negara-negara membuat persiapan sebelum menaiki kapal untuk mengadakan aktiviti-aktiviti yang akan dorang share to everyone, to to the ship. This is dorang punya boleh kebudayaan, boleh creativity, boleh even seni. So these are some of the top of the list lah yang kami adakan during kami punya rancangan. Jadi selama 38 hari. Yes. Dan aktiviti-aktiviti ini diadakan selama 38 hari tersebut. Yes. Di atas kapal. Di atas ada juga kami ada program homestay di mana kami berth sampai ke port of negara-negara lain. So, seperti setelah kami menyampai Jepun, kami naik kapal dan negeri pertama yang kami kunjungi adalah Vietnam untuk 3 hari, dan seterusnya menaiki kapal lagi untuk mengunjungi negara Indonesia. Dan setelah itu kami menaiki kapal dan mengadakan perjalanan yang jauh untuk pulang ke Jepun. So, inilah the pathing, dan setiap negara yang kami kunjungi itu kami ada program keluarga angkat. Homestay. Yes. Jadi 3 negara ni yang 3 dikunjungi. negara, Tokyo, Jepun, Ho Chi Minh, Vietnam, Jakarta, Indonesia. Jadi mungkin Wafi boleh mengongsikan kenangan terindah. Mungkin mengenai dengan homestay tersebut dan sebagainya. Dan 3 homestay itu kami bermula dari Vietnam dulu, Ho Chi Minh City. Sebelum berlabuh di sana, saya belum pernah ke Vietnam. So sedikit nervous lah, sedikit macam excited juga, macam I'm really excited to find out what's there in this city kan. And then sudah sampai di sana, alhamdulillah kami homestay matching. Kami disatukan bersama liaison officer selaku city council di sana untuk bersama-sama dorong kami sama keluarga angkat itu. Keluarga angkat saya seorang ibu yang tua. Dia sudah lama mengikuti program ini, menghosting kami. Saya orang kelima orang Brunei yang tinggal di rumahnya sudah. Di sana kami juga ikut program dorang, jadi melancong, hidup sebagai anak dorang sendiri. Ini sangat satu kenangan yang sangat manis lah. Walaupun kami dah kenal awal, tapi selepas 2 hari, dorang menganggap saya sebagai anak sendiri. Kemudian sudah di Indonesia, selepas mengalami Vietnam itu, saya lebih looking forward to it. And then I stayed under 2 loving parents. And then dorang juga pernah menghosting orang Brunei. Saya orang ketiga kalau tidak silap. And Indonesia tu first time juga.
banyak first time ni saya di kapal ni. Tapi Jakarta, orang bawa banyak sana kemari lah. Alhamdulillah. Baik, kalau bahasa Indonesia difahami, tapi kalau bahasa Vietnam ni bagaimana? Adakah ada language barrier ataupun cabaran dalam berkomunikasi dengan ibu tunggal tadi? Language barrier-nya very thick lah. And, Alhamdulillah, my family, dorang ada sedikit faham English juga. Yeah. Since they've hosted international POS before, anaknya, the son and the daughter, they've studied higher education juga, and their English is very well. And through them, I can communicate. Yeah. Even though my mom, ya kurang sikit fasih English, tapi saya legalah ada mereka. Dengan begitu, saya dapat berkongsi cerita dari negara Brunei Darussalam, and sebab saya dulu belajar di United Kingdom, mereka juga terdapat 2 orang anak son-in-law dari United Kingdom juga. So di sana kami dapat mencari persamaan lah. Kalau di Tokyo ada keluarga juga. Kalau dari Farah sendiri. For our kami punya homestay di Jepun, kami bukan saja in satu city itu. Kami kena bagi ke 5 tempat lah. Which is kita Kyushu, Kochi, Kumamoto, Hakodate sama Nara. Tapi for my SG ikut solidarity group itu. So my solidarity group kami ke Nara. So we also experience homestay lah di sana, and my foster family, actually yang the one hosting is my foster sister. Keluarga angkat, dorang sudah hosting for like 7 times, 7 kali sudah. And tapi yang taking care of us is the foster sister. And so sama umur lah. And at the same time homestay tu keluarga angkat ada jodangan, my dangan tu dari Vietnam, Juni. Sama lah. So kami alhamdulillah my foster sisters they macam pandai berbahasa dalam bahasa Inggeris. So there's no language barrier, but maybe ada cultural barrier, macam melihat ni cara dorang macam ni. And ada perbezaan juga dengan Nara sama di Tokyo. Because Nara is a part of the Kansai region, just saya kirakan southern lah, di selatan, dan Tokyo tu di Kanto region panggil. Perbahasan mereka agak berbeza benar. Pandai bahasa Jepun ni? Sedikit lah saja. Boleh lah sedikit. Baik, sebenarnya kalau tadi kan bercerita ni Hania dan juga Auda ya, kopi panas pun boleh menjadi sejuk. Memang. Tapi kita ni hanya dapat mengongsikan dalam masa yang singkat saja. Jadi kita ni beralih sedikitlah ya. Semoga penonton kita ni akan dapat mengetahui juga. Dalam sepanjang perjalanan berkenaan, pastinya ada juga aktiviti seperti membincangkan hal-hal mungkin masalah-masalah yang dihadapi oleh ASEAN itu sendiri. Jadi mungkin dapat dikongsikan antara tajuk-tajuk yang dikongsikan dan mungkin apa solusinya. Saya start dulu lah. Saya berasal dari discussion group nombor 3 sebab global environment and climate change. Di sini kami disatukan dengan lecturer dari Mexico, Max Montoya. Saya ingin meng-highlight lah ia punya method of delivery was non-conventional. Ia melalui simulation, games and not your ordinary presentation and lecture style. And from here kami juga dapat sharing lah dari antara 10 negara tu, ada 25 orang dari satu grup itu. Kami dapat mengkongsikan masalah-masalah lokal dari negara-negara sendiri. Dan dari situ juga kami dapat membincangkan solutionnya. Antaranya adalah waste management. Ia adalah satu isu yang ketara di antara negara-negara itu. And di sini juga kami mengkongsikanlah inisiatif government dan juga NGO di Brunei Darussalam. Kalau di Brunei saya mengkongsikan bahawa Brunei ada introduce the trash skimmer yang baru di announce 2024 baru-baru ini, and mereka nampak excited lah to find out about this too, as this is a global issue. And from here juga one of the key issue for everyone was to eliminate eco anxiety. So ini satu macam masalah, macam perasaan macam saya tidak tahu banyak sebab topik ini, and macam saya takut
untuk mengkongsikan pendapat saya. Tapi lecturer saya yang membuatkan semua pembelajaran itu normal, bukan serius. Terbuka. Although it is a very global and very heavy issue, but he did a very good job at making us feel comfortable and comfortable enough untuk kami dapat mengkongsikan lah. And alhamdulillah lepas 5 session, setelah banyak pembelajaran dari mereka, saya dapat keperhormatan untuk present kami punya result selaku DG grup 3 tu kepada semua orang di grup itu. Ada 6 discussion group and each group ada menghantar dalam 3-4 orang untuk mengkongsikan, dan alhamdulillah saya dipilih berserta dari Cambodia, Laos dan Vietnam untuk memberitahu semualah. Jadi Wafi wakil grup untuk SDG mengenai dengan alam sekitar. Alam sekitar, betul. Baik, ekonomi untuk Azid, dan bagi Farah pula kumpulan. My discussion group is DG 6 yang merangkumi tentang digital society. And what I've learned from there, what saya sudah pelajari, digital society bukan sahaja terhadap teknologi. Ianya merangkumi tentang bagaimana orang kita masa ni untuk interact with the technologies. It's not just in terms of your capabilities, but also in terms of others' capabilities. If they can able to use a universal design, even macam masa kita masa ni mungkin semua orang tahu macam mana pakai smartphone, tapi in the future what if the technology evolve even more, and we have to macam apa ni keep up to date lah. Macam jangan terjauh lah di Brunei, the issue is like orang tua kita ni pun mesti ada mengetahui macam mana memakai smartphone, komputer riba, laptop, komputer and everything. And that's what I've learned from my discussion group. It really macam membuka lah minda kita untuk melihat from a different aspect lah of digital society. Ya, apabila berdiskusi dengan peserta-peserta dari negara-negara ASEAN yang lain, ASEAN termasuk Jepun ni. Jadi adakah Farah melihat persamaan dengan dari segi isu mengenai dengan digital society tersebut, ataupun persamaan dan perbezaan, atau bagaimana dari segi penggunaan teknologi? The issues similar, like ada juga sedikit perbezaan mungkin dengan how they cater to the society in each countries. Tapi what we found that digital literacy is the most important thing. Like all of us from different countries tu, kami lihat ada yang sama tu yang pasal kami punya digital literacy lah, macam mana penggunaan teknologi itu, even menghadam macam mana how the technology works. So itulah yang persamaan yang boleh kami sampaikan. Baik, daripada Azid sendiri, mungkin dapat mengkongsikan ini dalam bidang perniagaan ya. Kalau dilihat sendiri, ramai yang melihat ataupun mencari contoh daripada luar negara untuk digunakan pakai di dalam negara, tapi kebanyakannya tidak berhasil. Jadi mungkin daripada segi berkenaan, sejauh mana kebenaran yang saya kongsikan tersebut, dan bagaimana cara dalam menangani setiap negara ini menangani masalah perniagaan mereka. Okay, thank you for the question. Atau kira inilah, every negara of course they have the orang punya isu tersendiri. And clearly kami sebagai penduduk negara Brunei ini, alhamdulillah bersyukur kepada kami punya Kebahaduli untuk membagikan kami dengan subsidi, dengan pertolongan, all these benefits sebagai rakyat tetap, penduduk tetap lah. Tetapi sebagai atau negara luar lain, dorang pun because of the market target inilah, the market audience dorang. Kami penduduk Brunei dalam sekitar 496,000, 500,000, while sedangkan dorang punya target reach ni pun berjuta. So if anything dorang kan buat bisnes ke apa, they already have the target, dorang the basic lah. Even the reach apa tu pun dorang sudah ada kan. Even membuat perniagaan kecil-kecilan dalam negeri dorang pun ada yang boleh maju, tergantung dengan dorang punya marketing strategi, dengan dorang punya cara membagikan informasi kepada orang luar. Some of the business yang akan boleh dibawa ke Brunei, usually it doesn't
work Applicable. well. Yeah, because of just one of them. An example is the ni lah saja. The size, the number of population. That's one of them. And the second one is also the mentality sedikit lah, cara pemikiran. We in terms of Brunei, per capita kami adalah salah satu purchasing power paling tinggi di negara Asia. Tetapi kami the purchasing power itu kepada luar negeri, luar negara. Sedangkan produk-produk lokal di Brunei pun ada juga yang istilahnya mengalahkan produk-produk luar in terms of quality, rasa and all. It's just the mass production, some availability. Yeah. So countries like Indonesia, all this, Japan even, dorang pun ada produk-produk yang dorang akan sampaikan, tetapi some of us, kalau macam kan menjawab question tadi, how can we bring like these ideas from outer countries to us dalam seperti import of goods. Tapi sedangkan the import of goods itu kami don't have the capabilities to mass produce. Sometimes ada juga from outside countries, they will order this bulk amounts, kalau dikirakan macam how many containers per week, sedangkan we can only cater to how many days, macam-macam itu kan. So this is also salah satu isu lah yang mesti ditekankan untuk melihat macam mana kami boleh membesarkan pasaran kami kepada negeri luar. And then additional to that pun, negara luar pun ada dorang punya policy. For example, like us, we want to transfer ikan pusu, which is a good product to export from Brunei. Tapi sedangkan when we send that to Japan, the contents and the nutritional value is not to their standards, because dorang pun ada dorang punya policy, dorang they're very strict with dorang punya health and diet lah, especially in terms of food. So this is also one of them, one of the policies and also market audience. Dan ini antara isu-isu yang telah pun diketengahkan dan juga dibincangkan bersama dengan para belia di negara-negara ASEAN yang lain dan juga negara Jepun bersama dengan wakil-wakil belia Ketani. Ada berapa orang wakil sebenarnya? Ini antaranya 3 yang ada di sini. In total, it's actually 15 peserta belia dan satu ketua contingent. So the Brunei contingent consists of 16 itulah representatives, 16 orang. Dan hari ini kita berbesar hati bersama dengan 3 orang dan sebagai ketua belia, penolong ketua belia dan setiausaha ni, mungkin boleh mengongsikan ni pengalaman sebagai pemimpin belia bagi tanggungjawab masing-masing dalam masa 2 minit saja. Dan mungkin apa yang telah pun dipelajari dan rancangan akan datang bagaimana? Maybe to make it short, sebagai pemimpin belia, we were called GLs, group leaders. Seperti yang diceritakan tadi, setiap negara mempunyai ketua belia dan penolong ketua belia masing-masing. Dan in this situation, we have this GL meeting, kami membuat acara dan atur cara untuk program dalam kapal, salah satunya seperti farewell festival ataupun some of the activities, dan membuat peraturan yang akan dihadapkan kepada ketua kontinjen negara lah. Di sini akan dibawakan kepada COC, Cruise Operating Committee, di mana adanya permasalahan between peserta-peserta akan kami hadapkan lah dalam GL meeting, dan kami akan membagi kepada ketua-ketua negara dan dorang akan catat, akan salin apa ni lah. This is sebagai pemimpin belia lah, one of them. Baik, cukup menarik juga ya dengan pengurusan berkenaan. Kami ingin juga sebenarnya seperti yang dikongsikan tadi, kopi panas pun boleh jadi kopi semalam kalau kita sentuh tentang barang-barang seperti ini dengan adanya tajuk-tajuk perbincangan, malah juga aktiviti-aktiviti yang diadakan. Yang telah pun diadakan. Saya pasti juga ada satu persembahan ni selalunya. Mungkin boleh dikongsikanlah sedikit mengenai dengan pengalaman manis dan penutup harapan seterusnya. So setiap kontingen negara mesti melakukan persembahan tayangan national presentation lah. Bagi negara Darussalam, kami membentangkan storyline sebab Satria dan Kesuma, satu kisah
love tragedy lah. Dan alhamdulillah disukai ramai. Dan melalui storyline ini juga kami slot in tarian, segala pekerjaan dari dulu lah. InsyaAllah mungkin dapat kita disaksikan menerusi tayangan video ini. Namun sebelum itu kita ingin mengucapkan terima kasih kepada 3 orang tetamu kita kerana sudi hadir ke Rampai Pagi untuk mengkongsikan dengan pengalaman kapal belia Asia Tenggara ke-48. Bagaimana kita tutup siaran Rampai Pagi hari ini, Muammar? Ya, dan kita akhiri dengan menyaksikan paparan video yang hasil daripada kapal belia untuk tahun ini. Jadi kita ucapkan Auda, sampai jumpa lagi dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is an announcement for